Surah Hud. Surah Hud ayat 20. Surah Nabi Hud alaihi salam. Saya lagi datang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ma 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan limpah kurnianya kita dapat bersama lagi pada hari ini untuk membaca Al-Quran insya-Allah dan memahami maknanya dan tajwidnya. Di mana kita dah pun di muka surat ataupun di ayat 20 surah Hud. Ulaika. Jadi kita macam biasa akan membaca bersama-sama insya-Allah. Saya baca dulu kemudian diikuti oleh kita. Saya harap baca dengan jelaslah. Karena tujuan kita ialah di samping memahami maknanya, kita adalah untuk memperbaiki sebutan huruf dan tajwid Al-Quran ini. Baiklah, kita mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika lam yakunu mu'jizin. Mu'jizina fil ardh. وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Ulaika ya adalah wajib muttasil. Ula ya ada waw saya nak. Adakah?
kena dipendek. Okay. Jadi waw ya, namanya waw zaidah. Waw yang ditulis tetapi tidak ada apa-apa makna. Cuma merupakan penghias tulisan Mushaf Utsmani saja. Ulaika. Sepatutnya ula nak macam mana. Tapi kerana saya ada tanda mati atas ya, hanya cuma ditulis waw aja ya. Lam yakunu apa hukum? Lam yakunu memati temu ya. Izhar syafawi. Yaku ya. Mat asli mat asli juga. Mu'jizina fil rasia ditebalkan nipis. Apa tahu? Kena tebal. Karena sebelumnya Rai kan mati. Sebelumnya ada huruf baris atas. Makanya ditebal. Fil of. Jangan fil ar. Salah. Of. Ra. Tebal. Wa ma ya mat asli ka ya pun mat asli lahum min memati temu ngemim pa yaunah musyaddat betul kah? Mislain ya dua huruf yang serupa. Midu ikhfa nillah. Perkataan Allah sia nipis ke tebal? Apa nipis dalam bahasa tajwid? Tarqiq. Okey, lupa. Muntebal tafkhim. Min dunillahi min awliya. Min aw. Hukum. Izhar. Liya mad wajib muttasil. Yudha'afu lahumul azab. Mau berhenti siapa hukumnya? Qala. Ma kanu yastati'una as-sam' wa ma kanu qalqalah. Sirun. Okay. Kita ulang baca ikut Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Ikut. وَمَا كَانَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ يُضَاعَفُ لَهُمُ الْعَذَابُ ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Ayat itu kesinambungan daripada ayat minggu lepas. Kita langgar ayat minggu lepas, ayat 18, ayat 19. Allah menceritakan tentang orang-orang pendusta. Orang-orang yang semua beriman. Mendustakan Islam. Mendustakan Allah. Dan mendustakan Nabi-Nya. Mereka dilaknat di ayat 18. Ala la'natullah. Dilaknat. Kemudian apa kejadiannya juga? Yasudduna an sabilillah. Yang suka menghalang orang berbuat baik, ya perangainya. Wa yabghunaha iwaja, dan mereka mahu supaya agama Islam yang nampak macam jahit di tangga orang.
iwaja. Betul sih gini tu kita terangkan. Islam dianggap teroris nak. Jadi tidak tok siang malam pagi petang kerja yang cari modal macam ni supaya Islam yang nampak iwaja. Ya, perkataan iwaja digunakan. Seperti iwaja menjadi bengkok. Jadi si betul. Tapi alhamdulillah si berjaya. Makin ramai yang masuk Islam. Okay? Makin ramai masuk. Cuma yang sedihnya orang Islam nak lama. Ya murtad. Orang kafir banyak masuk Islam. No Islam lama ya. Ada yang murtad. Terbalik. Okay. Wahum bil akhirati hum kafirun. Di akhir ayat 19 ya. Allah madah dan mereka di akhirat nanti sebagai orang kafir. Disebabkan olah dan nyetek. Walaupunnya di dunia nampak macam Islam. Tapi di akhiratnya dihukum kafir. Mungkinnya dikubur di Semeriang. Tapi hakikatnya di akhiratnya kafir. Karena dia pernah mencela agama Islam. Dia si yakin dengan kebenaran Islam. Tapi daripada keluarga Islam. Mati, kubur Islam. Tapi di akhirat bukan Islam. Cuma di dunia aja orang anggapnya Islam. Coba ya ayat 19 kita perhati. Wahum bil akhirah. Mereka di akhirat kelak hum kafirun. Mereka adalah orang kafir. Walaupun di dunia itu orang anggapnya Islam. Baik. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Ayat itu kita. Mereka itu tidaklah mereka akan mampu melepaskan diri daripada seksa Allah di muka bumi. Allah apabila nak nurun seksa, berbentuk banjir, berbentuk tanah runtuh, berbentuk puting beliung, berbentuk kilat, menyambar, macam-macam cara. Okay, tsunami, belon meletup, okay. Tengah naik belon meletup, naik kapal bocor, karam, mati habis, macam-macam cara Allah nak menurunkan siksa kepada orang-orang yang macamnya. Dan kata Allah, ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Mereka tidak akan dapat lari daripada Allah di bumi. Sini punya lari, tetap ya bumi Allah. Bila-bila masa kau kena. Nak lari sini. Ada bumi lain tak? Bumi nak bukan bumi Allah dah. Ya tak? Lain ke planet lain. Planet dia buat Allah pun. Tak lari. Okay? Wa ma kana lahum min dunillah min awliya. Dan mereka tidak akan dapat penolong selain daripada Allah. Awliya yang penolong lah. Terjemah situ. Penolong, para penolong. Daripada perkataan wali. Pluralnya awliya. Seorang wali. Wali dalam bahasa Arab sebenarnya penolong. Okay. Orang yang membantu kita. Orang yang menjaga kita. Macam wali kita siapa? Ibu bapa kita, wali kita. Orang menjaga kita. Cuma yang popularnya wali-wali itu jenis-jenis ya. Nah, jenis macam-macam. Kemudian bukan setakat dia aja. Si ada penolong. Yudha'afu. Dilipat gandakan. Apa? Lahumul azab. Bagi mereka azab. Allah akan tambah lagi azab mereka di dunia dan disambung lagi dalam kubur, disambung lagi di akhirat. Habis. Yudha'af. Yudha'af artinya dilipat gandakan. Digandakan azab. Ya. Ini lagi. Makanu yastati'una sam'a. Kenapa? Tidaklah mereka akan mampu mendengar kebenaran lagi. Tak. Bila dah perangai macam ya, apapun kebenaran kita pada, si masuk dalam telinganya.
Tapi mau nak jahit masuk. Ya salah satu cara Allah menghalangnya daripada kebaikan bahaya. Kadang-kadang mungkin berlaku dengan kita. Nak bagus kita suka dengar. Orang nasihat kita suka dengar. Orang nak ngembak kita jahit, ya didengar. Ya salah satu cara seksa, cara Allah menyeksa kita. Jadi kita lu jadi lalai. Si mau dengar nak bagus. Nak jahit mau. Lalu lalai, lalu terheret sama dengan benda jahit tadi. Akhirnya Allah matikan kita. Matilah kita dalam keadaan orang yang si mau mendengar kebenaran. La yastati'una sama' tu mendengar. Mereka tidak berupaya untuk mendengar. Kena jiwanya si mau dengar. Sakit telinga dengar kau tu ceramah sekejap. Berbelagu sekali-sekala. Hidup aku dengar. Tu si malah nasihat, malah apa? Telinga aku dengar. Tutup radio. Semua orang. Kecuali nak dipadah yang salah. Ya okey lah. Tu orang madah benda benar. La yastati'una sam wa ma kanu yubsirun. Yang teruknya bukan ajaknya si dengar. Si suka dengar. Si suka nangga. Yubsirun yang nangga. Tidak suka melihat. Nangga orang pakai tudung, tutup aurat. Cik pun nangga. Nangga apa? Seksi. Nampak murid jalan sana sini. Ya buat best, modern. Jadi matanya terbalik. Nak bagus, tak si suka dengan nangga. Nak jahit, yang suka. Sama macam telinga yang tadi lah. Nak baik, yang si suka dengar. Nak bagus, selesai. Dengar orang bang, bang ajak bisin bang. Si mana? Mudah sampai ke tahap ya. Mati apa? Mati kafir. Menyesat tobat lah. Mudah sampai ke tahap ya. Bagus dengannya jahit, nak jahit dengannya bagus. Nak bagus tangannya jahit, jahit tangannya bagus. Dah terbalik habis. Dah mata, dah telinganya. Okay. Baik. Ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Pendeklah ayat kita sambung. La jarama annahum fil akhirah humul akhsarun. Ulaika ya sama hukum tadi mad wajib muttasil, alladzina dhiya mad asli, khasiru panjangnya mad jaiz munfasil, anfusahum ya ikhfa, sahum wa apa izhar syafawi, dhalla anhum ya apa izhar anhum ma idgham mislain bi gunnah. Ma kanu mad asli, ma mad asli, ka mad asli, nu mad asli. Yaftarun mad arid lis sukun. Kita baca. Ulaika alladhina khasiru anfusahum. Good.
وضل عنهم ما كانوا يفترون. Baik, la jarama, la ya mat asli, annahum idgham bi gunnah musyaddad, fil akhirati humul akhsarun. Sama, la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Jadi di ayat 21 tu Allah mandah orang berperangi kedai ya tadi. Nak bagus tangannya jahit, nak jahit tangannya bagus, terbalik dah matanya. Telinga bersama je, nak bagus. Orang baca Quran je suka. Menurut itu pasal berlagu macam-macam, lucah segala macam. Ayat sukanya. Orang macam ya, apa kata Allah? Macam ni akibat yang di akhirat. Ulaika, mereka itu. Ulaika, mereka itu. Sidaya artinya. Ulaika allazina adalah orang-orang khasiru, rugi. Sinanya rugi. Di dunia sih rugi, di dunianya relax kerja, saya dah apa-apa. Sehat walafiat di dunia tu. Tapi kubur. Ulaika alladzina khasiru anfusahum. Mereka itu nanti adalah orang-orang yang rugi pada diri mereka sendiri karena olah kedaya. Wa dhalla anhum, dan mereka telah lenyap dari apa yang mereka ada-adakan. Ya. La jarama annahum, tidak lain, sudah pasti bahwasanya di akhirat kelak apa jadi? Humul akhsarun. Mereka itu adalah orang-orang yang rugi. Mudah rugi di akhirat macam ni. Ditikam dalam neraka. Sebab ya bagus doa nak diajar Allah. Rugi juga ujungnya. Rabbana zalamna anfusana. Kita pernah salah. Kita ngaku. Ya Allah, ya Tuhan kami pernah jahit dulu, artinya. Rabbana zalamna anfusana, kami pernah menzalimi diri kami dulu. Pernah si mau percaya, pernah si mau mengejar nak perintah Allah. Wa illam taghfir lana, kalau engkau tidak mengampunkan kami, lanakuna minal khasirin. Khasirin tu. Engkau si ngampun kami dengan olah kami main dulu jahit ya. Kami mati masa ya, kami akan rugi dia. Rugi macam ni, dapat seksa daripada Allah SWT. Jadi ayat tu ada kaitan dengan doa. Jadi kita mintalah dan Allah, jangan lupa baca dalam sujud, dalam doa akhir tahiyat, lepas tu sembahyang sunat misalnya, kita bacalah doa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya. Baik. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Innal ladzi idgham bi gunnah musyaddad, alladzina amanu
wa amilus salihati wa akhbatu majais munfasil ila rabbihim ulaika mad wajib muttasil ashabul jannah idgham bi gunnah musyaddad hum fiha izhar syafawi fiha khalidun mad arid bis-sukun innal ladzina amanu wa amilus salihat good innal ladzina amanu wa amilus salihat wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Setelah Allah mencerca orang-orang yang jahit tadi yang akan rugi di akhirat, tibalah Allah menyebut orang baik. Apa kata Allah? Innal ladzina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya orang yang benar-benar beriman, percaya dengan aku, percaya dengan nabiku, percaya dengan Quran yang kuturun, percaya semua rukun iman, dan yang praktis agamanya Islam, perintah Allah semua diikut, suka Allah semua dijauhi, uang ya, alladzina amanu wa amilus salihat ya. Apa jadinya? Wa akhbatu, dan mereka tunduk, sujud, artinya semayang, ila rabbihim, mereka rajin semayang, selalu menundukkan diri kepada Allah. Salat, apa balasan si Datuk? Ulaika ashabul jannah, mereka itu adalah penghuni-penghuni syurga. Berapa lamanya lah ya? Hum fiha khalidun, mereka berada di dalamnya kekal abadi sampai bila-bila. Mau jadi nak tadi, mau jadi Datuk. Betul. Nah, ya, Kak Allah nyebut orang jahit tadi, betapa ruginya sidak. Kemudian Allah beri harapan kepada orang-orang yang baik, jangan sedih. Kita orang-orang baik, jangan hunsi, jangan susah hati. Kita orang mudah ku ampun, kita orang akan kumasukkan ke dalam syurga, bukan sehari 2 hari. Kita orang khalidun, kekal buat selama-lamanya dalam syurga tersebut. Wah. Mudah-mudahan kita termasuk orang tu lah. Nah, habislah cerita ya. Okey, baik ada tanda bintangnya. Okey, cerita lain lagi. Masalul fariqaini kal a'ma kal a'ma wal asammi wal basiri was sami' hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi, mim ya, ada sabtu jam guna musyaddad, wal basiri was sami'i hal yastawiyani masala, mata iwat masalah, dia waqaf atas baris 2, masala ya, mat iwat panjangnya 2 harakat saja. Mathala, afala tadhakkarun, mad arif disukun. Baik, kita baca. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asam. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asam
والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Di situ Allah memberi perumpamaan, masalah perumpamaan artinya. Masalul fariqain, Allah memberi perumpamaan ada dua golongan. Kal a'ma, seperti orang buta, wal asam, bisu, wal basir, melihat, was sami' dan mendengar. Ada dua golongan. Satu golongan pekak, bisu, buta. Satu golongan nangga matanya dan dengar, si bisu. Sama sih dua golongan. Sama manusia tu. Tu semua cacat. Tu semua bagus. Dua golongan ya. Hal yastawiyani masalah? Allah nanya kita. Apakah sama orang buta, tuli, bisu, pekak dengan orang mendengar, orang dapat kelakar, orang dapat melihat, orang dapat bertutur dan sebagainya? Sama sih hal yastawiyan? Apa jawab kita? La yastawiyan. Tidak sama. Kita disuruh jawab. Kena ya dituju dengan kita. Hal yastawiyan kata Allah. Apakah sama dua golongan itu? Jawabnya la yastawiyan. Tidak sama dua golongan itu. Okay. Afala tazakkarun, maka apakah kalau kalian tidak mau mengambil pelajaran? Cemialah juga kita yang hidup di dunia itu. Perumpamaannya untuk Allah madahkan kita. Orang-orang yang semua berimannya dianggap pekak. Orang-orang semua taat dengan perintah Allah yang dianggap bodoh, dianggap bisu, dianggap siap dengar, dianggap tuli. Orang-orang yang beriman adalah orang yang matanya normal, mulutnya normal, telinganya normal. Tentulah tidak sama. Itu jauh perumpamaan yang Allah beri kepada kita, nyuruh kita berfikir. Perbezaan antara dua golongan tersebut. Baik. Afala tatazakkarun kata Allah. Kita orang ingat sih. Kita orang perhatikan ni sih. Nabi pelajaran kasih dengan dua golongan. Kita orang pilih lah nak jadi ni. Golongan nak bisuk, pekak, sulit atau nak jadi golongan yang normal. Pilih. Semua di tangan kita. Orang milih beriman, artinya milih jadi bisuk, pekak, sulit. Orang milih jadi beriman dan taat dengan perintah Allah, orang memilih menjadi orang yang normal. Memang sih samalah. Orang pekak, bisuk kerana si mau ikut kebenaran, yang akan rugi di akhirat. Orang-orang yang normal tadi, yang akan mendapat syurga Allah SWT dan mereka kekal di dalamnya buat selama-lamanya. Baik. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih. Inni lakum nadhirum mubin. Inni lakum nadhirum walaqad ya qalqalah au ar-ra-nya tebal tafkhim au salna nuha. Kalau berhenti di nuha ya mat ewat jadinya, tapi kalau kita teruskannya jadi izhar nuhan ila qaumih, ini jadi izhar qaumihi. Apa hukum hi? Maksilah tawilah panjang inni idam bi gunnam syaddad lakum nadhir
izhar syafawi. Nadhirum mubin. Rum apa? Idgham bi gunnah. Baik. Ulang balik. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih. Ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Sekali lagi. Ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Walaqad arsalna, sesungguhnya kami telah mengutus Nuh. Nabi Nuh lah. Nuh ya, Nabi Nuh. Sesungguhnya kami, kata Allah, pernah mengutus seorang rasul bernama Nuh. Untuk siapa? Ila qaumihi, kepada kaumnya. Okay, kaum Nuh. Inni lakum nazirum mubin. Nuh agak sidak madah, aku adalah rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala sebagai nazir, sebagai pemberi peringatan kepada kamu bahawa orang yang tidak beriman akan mendapat murka daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada keadaan yang ikut Nuh tu umurnya 800 lebih tahun bah umurnya. Sampai 1000 lah. 800 lebih tahun. Kaumnya tu siang malamnya tu berdakwah. Jadi rasul. Yang ikutnya hanya beberapa orang. Beberapa orang. Maka akhirnya dia berdoa kepada Allah Ta'ala supaya sidak tu turunkan seksa untuk sidak tu. Degil gila. Makin diajak makin degil, makin diejek, makin dianu, makin disebut gila lah macam-macam. Akhirnya Allah madah kau pola Jibril datang madah bahwa dunia tu akan dibanjir, banjir besar. Maka Nuh diminta supaya membuat bahtera, membuat kapal di atas tempat tinggi bukit. Bukit-bukit. Siap. Molah. Apabila molah kapal atas siang. Dah. Makin jadilah orang anaknya gila. Pahal kau tak molah kapal atas bukit. Sebenarnya kau tak mulanya ke bahlah. Nuh ada. Kita tu akan banjir. Pergi je besar banjir, pergi acap bukit. Si percaya? Si je pernah banjir, pergi acap dah bukit indah. Nuh kata, ia janji Allah. Kerana kita orang semua beriman. Makin jadi dah tu ngaji. Termasuk anak yang seorang, anak yang ada 4. Nak seorang yang semua ikut, sama dengan maknya. Bapaknya, anaknya dengan mak yang seorang. Bini Nuh nak mumpun anak kita. Semua orang ikut. Makin sehari air makin tinggi, hujannya, air, mata air keluar, mancut daripada tanah. Air laut melimpah ke atas, hujan lagi. Semua sumber air itu turun. Jadi cepatlah banjir. Apabila kapal Nuh dah mula bergerak. Nak tahu kita, dah mula bergerak. Artinya air dah acap pesiar. Anaknya berenang. Nuh nak ngambilnya. Naiklah ke bahtera ini, wahai anakku, katanya. Supaya kau selamat. Siapa? Aku akan naik atas bukit yang tinggi ni lagi. Maaf, datang ombak. Pelanti. Cerita dalam Quran. Ya ni irkam ma'ana dalam Quran. Wahai anakku, masuklah ke kapal bapak tu supaya kau selamat. Anak siapa?
degil, jangan mak sama seng anak juga. Dah mati kafir. Maknya dengan bini Nabi Nuh dan anak mati kafir. Nangis ya, anakku ya Allah, anakku lemas ya Allah, anakku. Jibril datang, wahai Nuh, Allah madanya bukan anak kau di sisi Allah. Walau punya keturunan kau di dunia, nak degil ke daya, di sisi Allahnya bukan anak kau. Tanda mati dalam keadaan derhaka, masuk akal. Si mungkin seorang rasul dapat anak jahit tidak ya? Walaupunnya memang darah daging kau, tapi di sisi Allah, Allah si mengiktiraf anak itu anak kau. Jangan kau sedih. Tapi nak nama bapak sedih juga lah. Nah, dijaga dari kecil apa semua. Ingat, jaga dari kecil. Tapi apabila Allah dah madah jamia, terbujuk juga lah hatinya. Okay? Innahu amalun ghairu salih. Innahu laisa min ibnika, innahu amalun ghairu salih. Dia bukan anak kau wahai Nuh di sisiku, karenanya merupakan orang yang tidak mau taat dengan perintah kamu sebagai seorang rasul. Tanda yang mati. Okay. Ya, Nuh. Nabi Nuh alaihissalam. Ya, Nabi yang pertama, Rasul yang pertama. Nabi pertama ada. Rasul pertama Nuh. Beza. Nabi semestinya Rasul. Tapi setiap Rasul automatically jadi Nabi. Apa bezanya? Nabi kerjanya untuk berdakwah kepada dirinya dan keluarganya aja dalam skop yang kecil. Dia perlu berdakwah dengan orang kami. Sekitar kerabat pun aja. Ya Nabi. Rasulnya disuruh mendakwah kaumnya semua. Bani Israel, Israel. Arab, Arab. Melayu, Melayu. Macam Nabi Muhammad, Nabi dan Rasul. Yang berdakwah untuk kaum kerabatnya, dirinya, keluarganya, dan yang berdakwah untuk seluruh dunia, alami, seluruh dunia. Karenanya Rasul. Jadi Rasul pertama dalam Islam adalah Nabi Nuh. Manakala Nabi yang pertama dalam Islam adalah Nabi Adam, dan nya bukan Rasul Adamnya. Nya Nabi sahaja. Okey. Karena siapa? Ini ada orang zamannya ke dakwahnya. Dia 4 beranak aja apa? Nah, manusia lo mana dakwah saya? Sebab ya peranannya hanya Nabi. Okey, ya perlu tahu tentangnya. Setiap rasul adalah Nabi. Tidak setiap Nabi itu rasul. Demikianlah. Baik. Kemudian kita lihat ayat seterusnya. Alla ta'budu illallah. Inni akhafu alaikum azab yawmin alim. Allah ta'budu. Allah apa hukum? Idgham bilarun, bilarunnah, nun mati temu dengan lam. Okay. Idgham bilarunnah. Allah ta'budu, ya mad jaiz munfasil. Illallah, Allah ya tebalkan tafkhim. Inni idgham bi gunnah musyaddad. Akhafu alaikum azab yaumin, izhar, yaumin alim. Baik, ikut. Alla ta'budu illallah.
إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Apa dakwah Nuh kepada kaumnya? Allah ta'budu illallah. Kamu jangan menyembah selain Allah. Tahu tak permulaan orang menyembah berhala bila? Zaman Nabi Nuh lah. Orang-orang alim di kalangan ulama pada masa yang disayang oleh masyarakat, matilah sidak tu teh. 4, 5, 6 orang. Jadi kotan sedih Datuk, di polanya patung. Kata Habibie itu ulama besar. Wang sayangannya mati. Ambil yang gambar Habibie, olahnya ke tanah liat, tak muka Habibie. Tujuannya bukan nak sembah mula-mula. Pakai mengingatkan aja kenangan. Tapi generasi demi generasi selepas ya, nanggan angok-angok duduk 3-4 orang, akhirnya menyembah. Sialah mulanya. Dia sebut dalam Qurannya. Nama ada orang-orang ulama-ulama yang disembah sidak. Hubal, Uzza, Manat. Ada 5 dalam Al-Quran. Ada 5 dalam Quran. Nama-nama sidak ulama yang akhirnya dipolah sidaknya daripada tanah liat. Tujuannya untuk menghormati mula-mula. Tetapi oleh kerana dah mati orang tua, datang orang baru, generasi baru, si tahu apa? Akhirnya tidaknya nyembah ya tadi. Sampailah ke zaman kita gini tu, kita nanggap orang-orang kafir menyembah berhala berasal daripada Sia. Macam Gautama Buddha. Gautama Buddha ya adalah orang yang alim. Orang yang kuat agama dan berilmu, beriman. Oleh kerana dia terlalu sayang gila dengan Gautama tu tadi, apabila mati, dibuatlah satu patung. Akhirnya disembah sampai kali itu. Macam Confucius ini. Nah, agama Cina. Sama juga. Cuba tak bahasa sejarah. Adalah sidak tu asalnya adalah orang bagus. Oleh kerana ada kaumnya tersedih nak tok mati, dipolahnya patung. Pakai sembah, maka dia nyembah sampai kali itu. Ya, sejarah penyembahan berhala adalah bermula di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Wallahu a'lam. Baik. Ya, disuruh Nabi Nuh, alla ta'budu illallah. Jangan kamu menyembah kecuali Allah. Inni akhafu alaikum azab yaumin alim. Mungkin kita orang nyembah patung, menyembah no lain, aku takut. Akhaf bahasa Arab, aku takut, aku bimbang. Kita orang akan diazab Allah di akhirat kelak. Aku si mau. Inni akhafu alaikum azab yaumin alim. Aku takut kita orang kelak di akhirat akan disiksa Allah dengan azab yang pedih. Karena perbuatan kamu tidak mau menyembah Allah, malah menyembah sesama manusia dan batu-batu yang kamu reka konon untuk mengingat orang-orang baik tadi, akhirnya menjadi penyembahan. Aku takut kita orang di akhirat kelak dibakar dengan api neraka, siksa yang alim. Alim tu ya terlalu sakit. Ya, alim tu bahasa orang Arab ada, kau sakit kepala kah? Alam raksi. Alam tu artinya palak tu sakit. Mun alam sakit aja. Mun alim terlalu sakit. Ada ya tengahnya. Terlalu sakit. Macam sami' tadi. Kan ada ya je tengahnya. Mun sam' dengar. Sami' pendengarannya hebat. Basar melihat. Basir penglihatannya hebat. Ditambah ya tengah. Antara dua huruf tadi. Ya, kaedah bahasa Arab. Sama tu. Alim. Serta yang teramat sakit
pedih. Ya ahli. Aku takut kita orang diseksa Allah. Makanya jangan tak orang nyembah selain Allah. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين baik. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ikhfa hiya matsilah qasira ma naraka illa basharan mislana idgham bi gunnah wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'yi. Okay. Iya sikit dia bunyi badiyar ra'yi sikit je ya. Yang baca ra'yi boleh. Kenanya ya yang enggak sikit. Wa ma nara lakum alaina min fadlim ya iqlab. Min fadlim bal iqlab. Nazunnukum kadzibin. Baik, kita ulang. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين Faqala al-mala'u, berkata pembesar-pembesar zaman Nuh ya. Ada menteri-menteri, orang VIP ya, malak bahasa. Okey, malak. Apa kata Datuk? Ma'alla allazina kafaru, Datuk kafir lah. Kafaru min qaumihi, berkata orang-orang VIP, VVIP di kalangan orang kafir di zaman Nuh ya. Bila dengan Nuh tak ngajak orang nyembah Allah, Datuk marah lah. Sedap malaku tu bukan malaku aja. Min qaumihi ma naraka illa basyaran mislana. Oh no, kau manusia sama dengan kami. Apa kau tengah ada ngaku jadi rasul aja? Ni bukti kau rasul. Kau makan sama macam kami, minum sama macam kami, tubuh kau sama macam kami. Apa istimewa kau? Enta basyaran mislana. Basyarat itu manusia. Kau manusia seperti kami juga. Mislana. Basyarat mislana. Andai berak pada kami semua. Apa istimewa kau? Yo kami ngikut kau.
Sambil cemia sekali. Kami orang tu kaya, si sama kena kau. Kau kenapa? Dah dia miskin. Tiba-tiba ngaku jadi rasul. Ngajak menyembah Allah, Tuhan. Nyuruh orang jangan nyembah tepekong dan sebagainya. Sedangkan kami dah turun-temurun nyembah. Tang kau melarang. Fahal. Enta basyaram mislana. Kau manusia sama seperti kami. Tiada beza. Malah kami lebih bagus kerana kami malak. Pembesar-pembesar. VIP. Kau nothing. Kau putih. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna. Dan tidaklah kami melihatmu, orang yang mengikutmu, kecuali orang-orang yang bodoh dan hina. Kuna kau mau ikut nak dakwah kau semua orang bodoh, orang hina, orang nak miskin, bapa kedana, fakir, orang kaya ni dah mau ikut kau. Kata anak Nabi Nuh. Sama macam orang anak Nabi Muhammad. Dan nabi-nabi dan rasul sejarahnya lebih kurang apabila berhadapan dengan kaum. Kuna orang nak mengikut kau duk 3-4 orang yang semua orang fakir miskin. Orang stupid lah artinya, hina. Takkan kami orang al-mala'u, pembesar-pembesar, orang hebat. Pengikut kami orang pun semua ada geng-geng hebat-hebat. Pengikut kau siapa? Miskin, makan dulu minta orang. Okey, cemia. Sampai cemia jangan. Araziluna badiyarra. Dan tumpul otak badiyarra itu, utaknya tumpul, stupid lah. Nak pengikut kau dah je miskin, pakai papa kedana, hina je lagi, stupid je lagi. Badiyarra. Utak tumpul. Tahu utak tumpul? Siapa fikir banyak? Dungu. Tak tumpul. Badiyarra. Udah aja. Hum araziluna. Araziluna tu hina, miskin. Badiyarra ya je lagi. Stupid je lagi. Pengikut kau itu. Allah. Wa ma nara lakum alaina min fadl. Kami tidak nanggal langsung kelebihan kau. Fadlnya kelebihan. Tiada langsung kau kelebihan kau. Malah kau lebih hina daripada kami orang. Kau tahu pandai-pandai ni nyuruh kami nyembah Allah. Pahal. Kami dah lama nyembah dak tepekong. Tiba-tiba kau nyuruh kami nyembah Allah. Apa? Ini gaya kami nak nyembah Allah. Kami nanggap pengikut kau stupid semuanya. Miskin, bapa kedana. Tangga kau pengikut kami. Orang hebat-hebat. Cemiannya kelakar. Baik. Wa ma nara lakum alaina min fadl bal nazunnukum kadzibin. Itu dahsyat. Aku berkeputusan, kami berkeputusan kau yang kadzibin. Termasuk orang pendusta, no. Pembulaksa kau ya, no. Tiada Tuhan nama Allah tiada. Kau pembulaksa. Allahu Akbar. Kadzibin. Qala ya qaumi ara'aytum. In kuntu ala bayyinatin min Rabbi wa atani rahmatan min indi fa'ummiyat alaikum
فأميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون أنلزمكموها وأنتم لها كارهون قال يا mat asli ya mat asli qaumi ara'aitum in izhar syafawi in ya ikhfa kun ya pun ikhfa alamat asli bayyinati min rabbi dengan bigunna min rabbi dengan bilagunna wa atani rahmatan min dengan bigunna indahu ikhfa indihi min indihi fa ummiyat dengan bigunna musyaddad alaikum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Kita baca sekali lagi. Ta'hilah. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinah. قال يا قوم أرأيتم إن كنتم على بينة وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم Okey. على بينة من ربي وآتاني رحمة على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون Terus Nuh madah jawab, qala berkata Nuh, ya qaumi wahai kaumku, ara'aitum in kuntu ala bayyinah. Macam ni mun aku atas kebenaran. Tahu anak ketik macam-macam. Miskin lah, tok lah, macam-macam, hina lah, stupid lah, gila lah, macam-macam. Gini mun aku yang benar, kau yang salah. Aku datang membawa bukti bahawa kebenaran itu di pihak aku. Kata Nuh. Mir Rabbi, daripada Tuhanku. Wa atani rahmah, dan membawa kepadaku rahmat sebagai nabi. Min indihi, daripada sisinya. Fa ummiyat alaikum, maka mungkin bagi kamu benda yang sama-sama. Antara percaya dan si percaya. Fa ummiyat alaikum anulzimukumuha, apakah kami akan memaksa kalian menerimanya? Aku sih maksa. Itu pulang pada uang. Aku cuma ngembak aja, berdakwah aja. Kita orang ikut, si ikut, ya bukan kerjaku. Ya kerja Allah memberi hidayah dalam jiwa kita. Macam ni pun aku mengajak. Mula Allah beri hidayah, tak saya akan beriman. Ya semua balik kepada iradah Allah SWT. Wa antum laha karihun, sedangkan kalian terhadapnya orang-orang yang suka. Beriman pun tak orang. Dengan hati yang suka. Saya dah jawab guna. Dengan hati yang karihun. Karihun itu terpaksa. Beriman, rasa terpaksa. Saya dah guna. Siapa jawab soalan kubur? Iman terpaksa. Supaya kita pastikan bahawa iman kita, jiwa kita itu adalah ikhlas atas dasar percaya 100% tanpa ada keraguan. Mau ada sikit je keraguan, habis. Sebab yang Nuh tadi, si hal tu orang si beriman pun minta orang merasa terpaksa, bagus sih bu. Kena iman bukan dipaksa. Nyarela daripada hati, ikhlas, jujur, percaya. Dengan ilmu yang kita pelajari tentang akidah, kita terus percaya. Bukan beriman secara buta tuli dan ragu. Maka setakat diajak dulu. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah kalau
setelah habis raya kita akan nyambung lagi ayat 29 surah Hud insyaallah. Dan kita baca doa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.